sakit kepala, tak tahu nak pilih mana satu. Tengok cantik dah color. Sakit kepala lah. Okay. Ini saja gurauan lah. Okay. Hey guys, hari ini ada camp Maven Z9. Hari ini ada color matte black dengan matte orange. Okay, cantik tak ini color dua-dua? Okay, Z9 dia ialah 2x9 speed. Okay, yang ini dia pakai hollow crank. Okay, shifter pakai RS LTWO. Okay, lepas tu belakang 9 speed dia pakai Shimano Sora. Okay, ini model Maven ya, Maven Z9. Pakai Novatec punya rims dengan hub, Tecro hydraulic disc brake, tayar 451. Okay, oh, cantik lah. Dia punya seat pun cantik. Seat, cam. Cam juga. Okay, kalau kita tengok betul-betul, Maven Z9. Okay, ini matte orange. Lepas tu depan dia ada bracket untuk bag. Bag boleh berasing. Kita ada jual juga lah bag. Okay. Lepas tu kita tengok dia punya shifter dengan brake Tecro. Lepas tu dia pakai sensei. Yes, 2x9. Okay. Nah, kalau kawan-kawan berminat okay, kalau kawan-kawan berminat boleh WhatsApp dan call kita orang untuk more details lah. Okay, thank you for watching our video. Yeah, okay, subscribe and like our page. Thank you. Like our channel.